Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Padan dengan muka kau Wai Rafizi, padan dengan muka kau Wai Saifuddin. Korang dulu sanggup fitnah Tan Sri Khalid Ibrahim semata-mata hendak menaikkan Datuk Sri Anwar Ibrahim. Ingat tak? Dan sekarang ini Anwar Ibrahim yang kau naikkan sampai kau fitnah orang itulah yang telah sailang korang dari belakang menyebabkan korang berdua berputih mata. Ha, rasakan. Kita intro dulu. La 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 la. la, la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sebetulnya saya macam dah malas nak berbicara berkenaan dengan isu pemilihan PKR. Sebab kita semua tahu yang Datuk Seri Anwar Ibrahim berjaya mempertahankan kerusi beliau selaku presiden PKR tanpa ditandingi. Jadi tanyalah kita ucapkan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dan sekarang ini tuan-tuan dan puan-puan, tumpuan kita semua beralih ke pertandingan untuk jawatan Timbalan Presiden yang akan menyaksikan Nurul Izzah Anwar, calon favourite menentang penyandangnya iaitu Rafizi Ramli. Dan saya hendak mengambil kesempatan dari video ini tuan-tuan dan puan-puan untuk mengucapkan tahniah siap-siap kepada Nurul Izzah Anwar sebab saya yakin dan percaya sangat-sangat yang beliau akan menang. Kenapa saya cakap macam tu tuan-tuan dan puan-puan sekalian? DTIS macam ni tuan-tuan dan pembawa sekalian Untuk jawatan Timbalan Presiden Akan menyaksikan pertemuan satu lawan satu iaitu Nurul Izzah menentang penyandangnya iaitu Rafizi Ramli Dan cakap terus terang Nurul Izzah memang merupakan favourite berbanding Rafizi Ramli Dan Saifuddin Sustun pula yang pada awalnya dikatakan akan mencabar Rafizi Telah menarik diri daripada bertanding Tetapi jujur saya cakap Rafizi dan juga Saifuddin Hanyalah merupakan mangsa yang terbaru dalam senarai mangsa yang pernah dikenakan oleh Datuk Seri Adab Rahim sepanjang hayat PKR ini. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kenapa saya cakap macam tu? Yang pertamanya kita bicara berkenaan dengan Rafiz Ramli terlebih dahulu. Rafizi ini kita semua tahu merupakan orang yang pernah dikatakan merupakan blue eye boy kepada Datuk Seri Adab Rahim. Blue eye boy ni macam budak kesayangan lah saya cakap kan memang akan menjadi orang yang begitu disayangi, begitu dipercayai oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim. Tetapi bukan juga rahsia. Sejak nombor ini, terutamanya sejak beliau comeback, Rafizi ini dilihat sebagai orangnya yang sentiasa akan dikatakan mencabar kedudukan Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Presiden PKR. Dan kita semua tahu yang basicallynya difahamkanlah kan. Datuk Seri Anwar Ibrahim ini memang kurang senang bila Rafizi ini makin lama makin up. Kita banyak kedudukan macam ni lah. Rafizi ini dalam PKR umpama Anwar dalam AMNO ketika Datuk Seri Dr Mahdi Mohamad Maksud Dr Seri kan menjadi presiden AMNO. Jadi secara asasnya benda itu macam sejalah berwarna kembalilah. Tapi sekarang macam ni. Kenapa saya katakan yang Datuk Seri Rahim telah menyailang Rafizi pada ketika ini? Sekarang anda bayangkan, tak berapa lama dahulu, lebih kurang bulan Mac saja tuan-tuan sekalian, lebih kurang dua bulan lepas, Datuk Seri Anwar pernah mengatakan bahawa beliau berharap agar Rafizi Ramli ini diberikan laluan mudah untuk mempertahankan jawatan timbalan presiden yang beliau sandangi. Bermaksud kat sini pada bulan Mac saja Datuk Seri Anwar Ibrahim kata, "Okay fine Rafizi ini kalau boleh kau jangan lawanlah. Bagi dia kekalkan kedudukan dia." Macam tu lebih kurang tuan-tuan dan Tengok-tengok sekonyong-konyong naik dan menurut Izah. Tak pernah-pernah dibuat naik nama Nurul Izzah. Gila -gila, tuan -tuan dan menurut Izah gila-gila tuan-tuan dan puan-puan. Dan anda perhatikan, pihak mana yang mula-mula menaikkan nama Nurul Izzah? yang naik nama Nurul Izzah mula-mula sebagai calon timbalan presiden ialah PKR Perak. Dan kita semua tahu, orang yang benar-benar berkuasa dekat PKR Perak ini, tak kira siapa pun pengurusinya, difahamkan ialah Farhash Wafa Salvador. Farhash Wafa Salvador ini merupakan orang kepercayaan Datuk Seri Anwar Ibrahim yang disebut-sebut sebagai another blue eye boy untuk Datuk Seri Anwar. Dan kita semua tengok pun, Farhash Wafa sejak Datuk Seri Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri tiba-tiba saja berubah daripada seorang pembantu politik dan sebagainya menjadi tokoh korporat yang sangat-sangat disegani sampai pegang jawatan besar dalam banyak sekali syarikat yang tersenarai. Jadi pengaruh Fahsh Wafa ini memang sangat-sangat besar tuan-tuan dan puan-puan tidak boleh disangka lagi. Bahkan Farah juga orangnya yang dikatakan bertanggungjawab membawa Datuk Sri Anwar Ibrahim bertanding dekat Tambun ketika PRU yang ke-15 dulu. Jadi pengaruh Farhash ke atas Datuk Seri Anwar Ibrahim ini atau lebih tepat lagi pengaruh Anwar melalui Farhash Wafa ini bukan satu benda yang kecil. Jadi bila PKR Perak menjadi antara PKR yang mula-mula menyatakan sokongan terbuka terhadap Nurul Izzah untuk menjadi calon timbalan presiden, maka kita fahamlah itu bukan ayat PKR Perak semata-mata tetapi boleh kita katakan wahyu yang datang dari kanan tuan-tuan dan puan-puan. Dan kemudian kita tengok begitu banyak sekali PKR negeri yang menyatakan sokongan terbuka macam PKR Pahang dan juga PKR Melaka serta PKR Selangor. Yang Melaka ini lagi best. Yang Melaka ini yang menyatakan sokongannya ialah Syamsul Iskandar Mat Akin. Syamsul Iskandar ini ialah setiap sekanan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Nampak tak kat situ? Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya boleh katalah yang semua pikiran negeri yang dok kata memberikan sokongan terbuka kepada Nur Izzah ini bukannya mereka ini bagi sokongan kerana sahaja saja ke ataupun atas oh kata apa pandangan mereka sendiri ke apa-apa ke tak. Tetapi diakini mendapat arahan, mendapat wahyu dari yang tertinggi. Jadi kerana itulah mereka berani untuk menyatakan sokongan terbuka terhadap Nurul Izzah Anwar. Nampak tak ada ke situ tuan-tuan dan perempuan. Jadi, kalaulah sampai Pihak Selangor punya tekan sokongan terbuka, anak kebudayanya, apa-apa, PKR Melaka pun ya, PKR Perak pun ya, PKR punya pun ya, uh, PKR semualah kan banyak negeri yang telah menyatakan sokongan terbuka kepada Nur Izzah jadi anda rasa Rafizi ada can ke tak ada can masalahnya kan memang betul undi untuk PKR ini bukan macam undi untuk AMNO atau PAS undian untuk jawatan dalam AMNO atau PAS ini berdasarkan undi perwakilan undi untuk PKR pula ialah undi daripada keseluruhan ahli menggunakan sistem online voting tetapi tuan-tuan dan puan-puan anda tolong jawab soalan saya anda yakin ke tak Nurul Izzah binti Anwar akan kalah pemilihan pada kali ini selepas beliau akhirnya bersetuju untuk bertanding jawatan Timbalan Presiden? Kena ingat tau, Nurul Izzah tak pernah bertanding Timbalan Presiden. Anda kena ingat benda itu betul-betul. Tetapi itu cerita pasal Rafizi, tuan-tuan dan sekalian. Betapa beliau telah disailang oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim tak begitu lama selepas Datuk Seri Anwar menyatakan sokongan terhadap beliau. Kita balik kepada Saifuddin Sultan Ismail orang yang dikatakan akan kembali mencabar Rafizi Ramli untuk jawatan timbalan presiden. Walaupun Seferin ini bukan seorang ahli parlimen. Dia ini senator sahaja sebagainya kan. Tetapi ramai orang yang berfikir yang beragapan Seferin ini berada pada kedudukan yang terbaik untuk mencabar Rafizi sekali lagi untuk jawatan timbalan presiden. Bahkan beliau banyak kali ditanya oleh wartawan adakah beliau akan bertanding sebagainya dan Seferin tidak pernah kata tidak. Beliau cuma kata beliau dah jumpa Rafizi tetapi beliau masih berfikir. Beliau nak buat istiqarah dan sebagainya. Tengok-tengok beliau tarik diri. Kenapa beliau tarik diri? Dan kenapa tiba-tiba saja beliau ini berkemungkinan besarnya akan menyokong Nur Izzah? Pastinya ada ingat tuan-tuan dan perempuan, perempuan penahanan tiga orang pegawai KDN yang dikatakan berkait dengan beliau tuan-tuan dan perempuan baru-baru ini. Saya ada cover pun cerita itu dalam video saya tak berapa lama dahulu. Tiga orang pegawai Kementerian Dalam Negeri telah ditahan atas pelbagai tuduhan rasuah. Dan mereka ini, penanam mereka, memang ramai yang duk kata dan juga mendakwa ada kaitan rapat dengan pemilihan PKR pada kali ini. Pada peringkat awalnya, kita ingat benda itu semata-mata untuk memastikan yang Saifuddin tidak begitu lantang dan sebagainya serta memadamkan peluang beliau kalau beliau nak lawan dengan Rafizi. Sebab, yelah, kita masih ingatlah yang Datuk Selanah Abraham kata nak bagi nombor berdah pada Rafizi sebagainya. Tengok -tengok tuan -tuan dan sebagainya. Tengok-tengok tuan-tuan dan sekalian, bila Nurul Izzah enter the frame, barulah kita nampak picture ini begitu jelas. Ada kemungkinannya penahanan itu segedar untuk memastikan yang Saifuddin tidak jadi untuk bertanding seterusnya memberikan laluan kepada Nur Izzah untuk memenangi kursi tersebut. Dan bukan nak cakap, bukan nak tuduh tau. Tetapi selepas pencalonan itu ditutup, pencalonan untuk jawatan timbalan presiden itu ditutup, tiga orang yang ditahan itu telah dibebaskan dengan jaminan tuan-tuan dan perempuan sekalian. Anda nampak tak? pencalonan tutup, terus tiga orang itu dibebaskan dengan jaminan. Jadi itulah, kita bukan nak tuduh tau. Sebab kalau kita tuduh macam-macam, satunya takut kena LOD, benda-benda nombor takut video ini kena apa -apa, apa, tuduhan memaparkan kena ngejelik macam tu lebih kurang kan. Tetapi kalau kita ini adalah sedikit pemerhatian lah, adalah sedikit kebijakan lah dunia politik tuan-tuan sekalian benda ni macam tak susah pun nak faham sebenarnya dan tak susah pun kalau kita nak connect all the dots kalau ikutkan. Macam ketara sangat tau. Sangat-sangat ketara. Tetapi itulah macam saya katakan tadi, nak cakap lebih-lebih pun susah. Tetapi anda faham-faham sendirilah. Bila pencalonan ditutup, Saifuddin pun tak jadi bertanding, tengok-tengok tiga orang yang ditahan itu telah dibebaskan dengan jaminan. Jadinya tuan-tuan dan puan sekalian, bolehlah saya katakan yang Rafiz Ramli dan juga Saifuddin Sultan ini sebenarnya telah disailang oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim. Benar atau tidak? Wallah bisawam. Ini sekadar cakap-cakap politik dan juga hasil pemerhatian saya. Bukan saya saja tetapi ramai orang termasuklah Tuan Mat Saman Kati yang masih lagi merupakan ahli PKR dan juga seorang yang boleh dikatakan tulisan-tulisan beliau ini memang sangat-sangat berpengaruh dan sentiasa menjadi rujukan kepada ramai pihak tuan-tuan dan puan-puan. Tetapi itulah sekarang ini yang menariknya Rafizi Ramli dan juga Saifuddin Nasution ini ialah dua watak utama yang telah menyediakan dokumen setebal 91 muka surat untuk memfitnah Allah Yaham Tan Sri Khalid Ibrahim ketika langkah kajang dahulu. Dan kita semua tahu langkah kajang ialah satu oh apa, agenda untuk menjatuhkan Tan Sri Khalid Ibrahim selaku Menteri Besar Selangor seterusnya memberikan laluan kepada Datuk Sri Anwar Ibrahim untuk menjadi Menteri Besar Selangor pada ketika itu tahun 2014 tuan-tuan dan puan-puan. Tetapi kita semua tahu apa jadi. Langkah kajang tidak menjadi kenyataan. Datuk Seri Anwar Ibrahim bukan sahaja gagal untuk menjadi MP Selangor tetapi masuk ke dalam penjara akibat kesalahan beliau melewat Saiful Bukhari Azlan. Dan kemudiannya gagal juga untuk menaikkan Datuk Seri Wan Azizah Wan Ismail untuk menjadi Menteri Besar Selangor kerana Sultan tak berkenan. Dan akhirnya orang yang tidak jangka-jangka naik sebagai MP Selangor naik sebagai MP Selangor iaitu Datuk Seri Azmin Ali. Masa tu belum Datuk Seri lagi lah kan? Di mana langkah kajang yang cuba untuk digeneratkan oleh Saifuddin dan juga Rafizi gagal sama sekali. Mereka berdua telah disaman dekat mahkamah oleh Tan Sikhan Ibrahim sehinggalah menyaksikan yang Saifuddin dan Sution terpaksa meminta maaf secara terbuka dalam mahkamah kepada Tan Sri Khalid Ibrahim. Dan kita kena ingat tahu, sekarang ini masih ada satu kes saman sanusi kata Saifuddin yang masih berjalan dan benda itu juga berpotensi untuk menyaksikan yang Saifuddin sekali lagi terpaksa meminta maaf dekat orang yang difitnahnya dalam mahkamah jadi perkara inilah yang kita nak perhatikan tuan-tuan dan pemboskan sekedar satu cakap-cakap politik dan rasa-rasa nyalakan cakap-cakap politik seperti ini merupakan satu formula yang lebih ampuh sebenarnya untuk kita faham apakah yang terjadi jauh lebih ampuh berbanding dengan formula yang cuba dijaja oleh Rafiz Ramli setuju atau tidak? kamu raja formula, mana formula kamu? Memang bahlul, formula tengah berjalan lah bodoh. Bodoh. Kecil-kecil tak ada mampus. Sebelah besar menyusahkan orang. Dah tua pun bodoh. Memanglah kita orang kerajaan. Yang jadi sekarang ni formula lah tu.